오케이. 싱어? 모르겠습니다. 락삭스? 로피랑 무크 모르겠다. 락삭스 양자하. 가실래 한번 빨리 싸워. 야, 나 뛰어마워 아분. 분자하이. 오. 다 나도 상관 나도 간 기타. 오케이 올라프. 아와 불라. 오케이. 나 세바이 세바네 바츠. 무싱한 빨리 cepat. Lelaki lawan perempuan. Okay, sedia. Dah sedia. Mula. Unicorn. Ice cream. Istana. Oken. Teko. Tikus. Oh, Elsa. Tak adil tau main ubah bentuk macam tu. Tak apalah. Senang saja benda ni. Dua beradik, satu fikiran. Terima kasih. Okay. Saya dah sedia. Kakak boleh buat. Mulalah. Gerakkan saja badan. Tak ada apa. Angin, pokok, orang, porang. Oh, tak wujud pun. Tukang sodok, gigi. Oh, basuh pinggan mangkuk. Oh, kutuk. Hey. Maaf. Cuba lagi, kakak. Cemas. Bingung. Risau. Takut. Terganggu. Oh, kakak memang nampak terganggu sangat. Kami menang. Lawan balik. Oh, tak apalah. Kakak nak masuk tidur. Kakak okey? Kakak penat sikit. Selamat malam. Yelah.